Assalamualaikum, Tima, Leha, Tijah, Jema, Cik Nap, Cik Ros, Cik Esa, Cik Kamsiah, Cik Asiah. Okey, hari ni saya nak buat mihun Chinese style, fish head noodle Chinese style, fish head noodle eh. Selalu saya kalau keluar makan kat restoran Cina, kalau ada fish head noodle, saya akan makan fish head noodle ni. Fish head noodle ni terkenal di Sabah. Sabah memang banyak fish head noodle, memang sedap-sedap. Okey, bahan-bahan dia, ni kepala ikan, ni ikan. Kepala saja tau, bagian kepala kita ambil isi je. Ini ikan besar ni. Ikan besar ni. Ikan boleh guna ikan kerapu ke, ikan kod ke, suka hatilah. Besar ni kepala ni. Nampak ni baru sedap makan ni. Lepas tu, saya dah celur. Bolehlah, suka hati korang lah nak makan dengan mie ke mihun. Tapi selalunya dia akan makan dengan mihun. Lepas tu kita perlukan tepung ubi. Okay, dan anak saya suka mie kuning. So saya buat mie kuning. Dan bahan lain ni dia. Senang je, simple je bahan dia. Dia ada tomato. Dia ada sayur masam tu, yang kobis masam tu, yang Cina punya, kobis asin. Okay, asin masam. Tahu, tomato. Itu saja. Lepas tu dia ada letak satu plum tau. Plum, buah plum. Saya tak ada buah plum, so saya guna ni je lah. Ini adalah asam keping. Tapi kecil je. Sebab saya tengok plum yang diguna tu pun kecil je. So, hari ni eksperimen lah. Plum sauce tak boleh. Guna plum, plum. Plum yang betul-betul biji plum tu. Okay, so now apa saya nak buat ni? Okey, siapa saya nak buat ni? Saya nak letakkan ikan di dalam bekas ni. Memang besar-besar ikannya. Ya Allah. Puas makan hari ni. Kalau korang tak kenyang juga sampai ke subuh besok, tak tahulah aku dah penat dah ni. Nak masak. Okey, letak kecil-kecil dululah. Saya letak yang bahagian kecil-kecil dulu sebab saya nak kena goreng ni, nak kena letak tepung ubi. Okey. Right. So saya goreng yang kecil-kecil dulu. Apa? Nak suruh potong lagi? Tadi dah lah sampai dah luka-luka tangan. Nak suruh potong lagi. Tak ada maknanya. Makan je lah. Dah lah. Aku dah penat dia ni. Saya seharian dekat dapur. Minta itu. Minta ini. Kalau tolong tak apa juga. Okey. Okey. Kita letak tepung ubi. Okey. Alright. Lepas tu kita akan goreng dia macam tu je. Okey. Apa? Saya dah penat ni. So. Makan je lah. Okay, so ni kita letak tepung ubi. Okay. Pandai komen, yang tadi turun tolong. Okay. Kita letak tepung ubi supaya apa? Saya dengar Cina tu cakap, chef Chinese tu cakap, dia kata supaya isi dia intact, lepas tu isi dia gebu. So bila makan tu sedap. Okay. So ni panaskan minyak. Okay, so lepas ni kita nak goreng dia. Okay. Kita nak goreng dia dengan tepung ubi. Tak boleh guna tepung lain. Sebab ini resepi daripada Chinese chef tu. Encik suami saya tag saya dekat dalam Facebook. Bila dia tag tu maknanya dia nak makan lah. Okay, usahakan je lah ya. Usahakan. Ya, yeah, nak kata jalan ke jannah kan. Jalan ke syurga. Usaha. Asyik baik ada. Kan dekat kedai ada jual ikan. Okay, so bila minyak dah panas. Sekejap panaskan sikit lagi lah. Lambat betul minyak ni. Okay. So kita goreng, dah kita goreng kita angkat, lepas tu kita nak tumis kuah dia. Simple sangat, nak tumis kuah dia sangat simple. Oh ya, yeah, kita perlukan susu cair juga. Saya belum keluarkan susu cair daripada peti sejuk. Okay, itu sekejap aja. Okay, ni dah. Okay, kita check panas tak? Jangan goreng jari sudah. Okay, kita goreng lah. Okay, first time cuba ni, saya memang favourite ni. Favorite bila dapat resepi tu, wow, happy. Memang saya sendiri pun suka sebenarnya. Saya nak makan sebab saya tengah diet ni. So saya makan mihun aje lah. Ya, yeah, saya makan mihun dengan ni. Okay, ikut you all lah. Nak guna kuih tiaw pun boleh. Chef tu kata, mi tu ikut korang. Mihun, mi. Okay, dengan kuih tiaw ke, ikut suka. Okay, sangat simple. Pergilah cari ikan. Ikan yang sesuai, ikan ni lah, ikan kerapu lah. Ikan kerapu rasanya, ikan kerapu. Ataupun ikan ni lah, ikan kod ke. Ataupun ikan apalah yang besar macam ni. Cubalah, cuba. Kamera pun boleh kot. Cuba ya. Okay, nampak ni? Okay, bila ikan kita dah goreng semua, nampak ikan? Okay, cantik eh. Ikan ni boleh guna ikan merah rasa ni. Ikan merah pun boleh. Ikan kerapu ni. Ikan apa-apa je lah. Okay. Sekarang kita nak buat kuah dia. Meh, cepat. Mari lihat, kita perlu gunakan minyak bijan. Okey. Aduh. Masukkan ni, saya guna kuali yang sama tadi. Saya guna kuali yang sama, saya buangkan, bukan buanglah, maksud saya ketepikan minyak goreng tadi.
So ni kita guna minyak bijan. Okey, minyak bijan banyak sikitnya. Okey, macam tu. Okey. Lepas tu kita nak guna kicap juga. Kicap tak kisahlah, kicap-kicap apa pun tak kisahlah. Susu cair, susu cair, okey. Alright. So ni tunggu minyak panas. Lepas tu kita akan tumiskan halia. Okey, sebentar. Saya nak ambil cendok, senduk, centong, centong nak sebut centok, sen centong lah, centok pun centong lah. Okey, tunggu dia panas. Okey, lepas tu kita akan tumiskan halia. Okey, tunggu sekejap. Okey. Okey, so bila minyak dah panas, oh, panas betul ni. Masukkan halia. Janganlah menjerit. Okey, halia. Kalau kita tahu ya, masakan Cina, orang Cina, dia memang banyak guna halia nak buang angin. Lepas tu kita masukkan tomato. Memang masuk tomato sekali. Masuk tomato. Lepas tu masukkan cili asin ni. Eh, cili asin pula. Kobis masin ni. Masukkan dia semua sekali, tenang. Okey. Masukkan semua. Lepas tu dia ada letak buah asam tau. Asam Cina tu. Tapi saya guna asam keping dia. Okey. Lepas tu kacau tumiskan dia. Sampailah bau wangi. Tumiskan dia sampai bau wangi. Okey. Tumiskan sampai bau wangi. Dia kata tumis sampai bau wangi. Lepas tu dia kata masukkan air. Kalau ada siapa follower saya dekat Facebook, ada suami saya tag resepi ni. So you all boleh tengok. Okay, so seterusnya kita masukkan air. Air ni ikut you all lah. Banyak mana you all nak buat kuah, ikut-ikut you all. Kalau kat saya, saya buat kuah banyak sikit lah. Sebab ikan saya banyak. Okay, cukup. Lagi sikit ni eh. Okay. Sebab nanti anak saya lagi. Okay, ramai lagi nak makan ni. Okey, dah. Okey, so lepas tu dia kata masukkan kicap. Okey. Masukkan soya sos. Soya sos ke kicap ke? Dia check dulu saya ada soya sos tak. Tunggu jap. Saya check soya sos saya. Light soya sos. Saya rasa saya ada. Okey, memang saya ada. Rumah saya semua ada. Ni dia. Light soya sos. Okey, light soya sos. Okey. Light soya sauce. Okay. Alright. Lepas tu kita nak masukkan. Salah tempat. Okay. So, lepas tu kita nak masukkan ni. Kita nak masukkan susu cair. Tapi sebelum tu biar dia masak rebus dulu. Biar dia mendidih. Okay. Lepas tu kita nak masukkan serbuk lada putih. Okay. Mana serbuk lada putih saya? Okay. Serbuk lada putih. Lepas tu kita nak masukkan tauhu. Okay, sekejap ya. Biar dia mendidih sekejap. Tunggu sekejap eh. Okay. Lepas tu saya nak masuk tauhu last sekali lah sebab takut tauhu pecah kan. Masukkan garam. Ikutlah rasa you all. You all rasa lah sendiri eh. Masukkan garam. Masukkan Allah. Terbasah pula. Okay. Lepas tu masukkan gula. Ini semua rencah kehidupan ya. Gula, garam, asam semua kena ada. Okay. Nanti last kali kita masukkan tu eh. Kita masukkan susu. Okay, lepas tu saya nak masukkan serbuk lada putih. Okay. Serbuk lada putih dalam satu sudu. Okey. Sedapnya. Ya Allah, saya suka kalau pergi Chinese restaurant ini saya cari fish head noodle, fish head noodle. Okey. Okey, lepas tu bolehlah saya masukkan tahu, dah boleh masuk tahu dah. Perlahan-perlahan. Ini pun ada yang dah pecah.
Ini saja bila makan apa tu fish head noodle soup. Ini saja bahan dia, dia punya sayur dia. Tapi kalau yang tak puas hati, tak ada sayur hijau tu, sukatilah nak tak pak choy ke, nak letak sawi ke, up to you, okay? Alright. Bila dia dah mendidih, menggelegak, sekejap lagi kita nak tuang susu. Okay, saya nak rasa dulu. Kuah dia okey tak? Okay, tunggu kejap eh. Dah rasa. Okay, so terakhir, kita ambil susu cair. Tuangkan susu cair. Susu ni yang buat dia rasa lemak-lemak. Nampak? Nampak broth dia? Inilah dia. Cuba pergi kedai Cina mana-mana, Chinese restaurant. Order fish head noodle curry. Ni fish head noodle curry, fish head noodle soup. Nampak? Okay, cantik. Okay, dah sudah. Nak lagi? Oh, lagi. Ada, saya ada director kat sini. Lagi? Dah? Oh, sikit lagi director? Color. Oh, color tu. Okay, director kata color tu. Okay, ikut cakap director ni. Mana boleh? Okay. Alright, so dah siap. Okay, lepas ni saya nak letak dalam slow cooker supaya dia sentiasa panas. So, bila nak makan, senduk saja. Okay, saya nak tunjukkan demo macam mana nak makan sup ni. Okay. Nampak? So kita pilih lah. Kita pilih. Memanglah kena celur. Semua orang tahu. Hello. Awak je yang tak masak. Orang lain semua masak lah. Hei lah. Hai. Ish. Nak bagaimana? Okay. So bila dah siap, kita senduk lah. Taruh dekat dalam mangkuk. Macam mi. Mihun. Atau mi. Ikut suka you all lah. Mi ke. Mihun ke. Ya. Yang sedap tu bila ada ni. Kobis masin tu. Kobis asin. Oh, sedap ni. Ni nampak ni. Kobis asin. Terbaik. Okay. Right. Nampak? Okay. So, lepas tu kita dah taruh kuah. So, kita ambil lah ikannya. So, ikan ni pilih lah ikan mana you nak. Okay. Okay, saya bagi yang besar sikit lah. Ni. Letakkan ikan di atasnya. Dah jadi fish head noodle ala Chinese restaurant. Okay. Kepala yang besar ni saya punya eh. Jangan siapa berani ambil. Okay. Ni I punya, okay. Don't eat. Okay. Okay. Here you go. Fish head noodle. Jangan keluar dulu. Saya nak tunjukkan. Ini saya nak letak dekat dalam slow cooker. Biar dia sentiasa panas. Okay, tunggu kejap. Okay, kejap. Kita nak bawa dekat slow cooker. Okay, ini dia slow cookernya. Slow cooker ni 5 liter. Besar eh. Boleh masak untuk 10 orang, 20 orang. Makan, puas hati. Saya sejak ada slow cooker ni, kalau saya masak mie ke, saya masak sup, semua dalam ni. Saya letak dalam ni sebab apa? Dia boleh membantu untuk memanaskan kuah kita. So, kuah kita sentiasa panas je. Okay, macam ni lah. Okay. Saya akan biarkan di dalam slow cooker. Saya akan letakkan warm, keep warm. So, dia akan panas saja. So, kita buka dia. Okay. Letakkan keep warm. Harga dia. Jemaah, leha, munah, tijah. Cik Sun, Cik Nak, Cik Ton, Cik Lan. Okay. Harganya baru RM160. Ini adalah produk Australia. Memang imported. Jadi, kalau siapa tak ada kat rumah, malulah tak ada. Nanti Cik Tijah tanya kat sebelah. Awak ada slow cooker? Tak ada. Ya Allah, kesiannya. Kenalah ikut macam MTS tu. MTS ada slow cooker. Semua kena ada slow cooker. Nampak? Keep warm. So, biarlah dia keep warm je, nampak? Okay, jadi kita punya kuah ni, kita punya sup ni sentiasa akan panas saja. Ramai dah beli dengan saya ni. Dah ada dua, ada seorang tu beli sampai dua. Satu untuk mak, satu untuk bini. Sayang mak, sayang bini katanya. RM160, 5 liter. Okay, so tunggu kejap. Saya tunjuk balik mie saya tadi, So, inilah dia. Tijah Leha Munah fish head noodle saya. Selamat mencuba. Tata. Try my fish head noodle.